Gudung-gudung sopai deh. Jiza prancen. Nailang deh. Ma busto sopai Snowba, ma busto sopai deh. Ma brand ni nailang sih kan. Ina, mana bekalai? Red tap ni. Online sih. Wow. Zebat sopai nak tak? Mazan eh, nih. Look sama mazan eh. Garden ba light jangan bayi dinu dengar lah. Kita nak buat apa? Saya dah. Total rupiah kita berapa? Kalian itu apa? Sol pun apa mazan eh? Okey. Ha, ni rate iste kita ni apa? 5,000 Paris bomb. Ha? Upah dia rata na, ratu. Usah, maksud online dia. Okey. Kalau kau mil dia. Kalau kau mil.